9 buah rumah mengalami kerosakan akibat kejadian angin kencang dan hujan lebat yang melanda Perlis petang semalam. Antara kawasan terlibat ialah Kurung Batang, Repuh, Arau, Sanglang, Kampung Bukit Syabang, Kampung Titi Besi dan Kampung Kecoh. Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis MAIPS Muhammad Nazim Muhammad Nur memaklumkan pihaknya kini sedang menyelaras serta mengemaskini anggaran sebenar kerosakan setiap rumah terlibat berdasarkan laporan dan tinjauan ke setiap rumah terjejas. Mereka yang terjejas diminta segera membuat laporan polis bagi kerosakan kecil. Bantuan membaiki kediaman akan diuruskan Jabatan Kebajikan Masyarakat. Manakala bagi kerosakan besar di bawah tanggungjawab MAIPS, bagi promis perniagaan akan diuruskan Majlis Perbadaran Kanga.